Okay, retro havoc dah settle. So, Kancil dah balik ke rumah. Tapi sekarang ni Izmi daripada SF Garage pun nak ambil balik Kancil. Pasti nak touch up lagi. Bandi pun berebut nak ambil balik Kancil. Dia nak touch up lagi cat. Semua orang tak puas hati. Yalah, biasalah kita nak rush untuk event kan. Macam semua benda nak kena cepat je. Kancil Zila tengah selimut. Duduk senyap-senyap. Kenari sekejap lepas ni. Yang ni dah tak kacau, kita buat kenari pula. Barang baik sampai lagi. Kali ni daripada siapa? Daripada Gaston Luga Stockholm. Luga Stockholm, nampak? My international. Benda ni akan replace something yang aku memang dah lama pakai. Tapi kita replace baru. Sekejap, macam mana nak buka ni? Lawa gila. So Gaston Luga ni bag-bag laptop, shopping bag, macam-macam jenis bag. Tapi ini lawa shoot. Ni bag laptop aku, National Geographic. Oh, lama gila aku dah pakai. So sekarang dah boleh replace. Yay, bag baru. So barang-barang yang biasanya ada kat dalam bag, ha, ni ada laptop. Laptop yang duk edit korang punya Kancil Zila, korang punya kenari. Ada kabel power, kabel untuk charge phone, punya torchlight untuk earphone untuk editing, card reader. Ha, ni ubat. Tengok dia punya hook. Nice. Material bag ni cuna. So kalau tengok kat sini, dia ada satu zip kat tepi ni. Boleh akses masuk ke dalam. Zip dekat sini. Oh, kita campak laptop kat dalam ni. Pasal kalau ikutkan, bag ni boleh sumbat 16-inch laptop. And then material ni yang lembut-lembut ni, ha, dia waterproof. Besar gila. Tengok dalam, nampak? Lepas tu dia ada layer macam poket macam ni. Tutup, untuk cover laptop. Lepas tu power brick, kabel. Nampak dia ada poket. So kabel kecil ni, maksud tu poket kecil. Eh, belakang ni ada lagi lah. Oh, main compartment untuk laptop. Tapi aku punya Alienware gemuk lah. Pasal nak masuk situ, kita cuba. Aku punya ubat dengan card reader. Ada pula, ada punya compartment kat tepi ni. Card reader, ubat. Ada pula torchlight. Senang aja, tepi ni ada poket. Dah settle. Okay, SF Garage dah sampai. Botak dengan Izmi ya, nak kunci. Sekejap, mari kita buka benda ni. Aduh! Okay bang, dia bawa je. Vibrate dia kuat bang? Vibrate dia kuat. Bila saya tengok 70 ke atas, ha, dia vibrate. Balancing abang dah buat kan sebelum ni? Balancing dah buat. Tapi alignment memang confirm up lah. Okay. Masam. Bau cat lagi. Bau cat. So sekarang ni, tengok kiri. Okey, masuk. Kanan tak masuk. Ni buka je benda ni. Saya pasang ni belakang. Ah, kanan tak masuk. Pasal nampak ni sengit ke kanan. Yang tu straight. So, yang sebelah sini dah adjust camber, ada camber screw sebelah kiri, sebelah kanan tak ada camber screw. Ni, start engine dulu, panaskan engine dulu. Okey, geng SF Garage. Troubleshoot dulu on the spot. Lepas tu baru bawa balik. Ni cantik kan? Hari tu saya tak tahu kenapa dah adjust elok tau, tak kena tau. Lepas tu saya balik rumah, esok datang balik, dia jadi balik. Ini pun belok ke kiri. Steering saya ingat kan. Ini straight kan. Yang ni out terus. Taruh kan pernah tukar sekali. Tak ingat pulang mana. Saya lupa. Tengah-tengah, Izmi ada t-shirt. Malangnya t-shirt Palatau dah habis. Sorry lah Kak Ampah.
Dah tak ada. Oh, dah mati eh. Mati sudah. Dia dah kasi jadi je. Wandi dah dia buat kerja kemas lah. Yes. Wandi terbaik. Sebelah sana lah. Tapi sebelah sana dia out sikit. Memang masa saya set up kat dia try bawa kiri tinggi kanan. Tinggi banyak eh. Yang ni orang potong. Haa, macam mana lah. Habis sekendah. Satu benda, saya tekan depan. Kadang-kadang dia tak jalan. Siapa lah? Signal tak sampai. Haa, signal tak sampai. Dia kena dekat belakang sikit. Kena dekat. Tengah duduk untuk tekan depan dia lambat. Dia turun slow-slow kan? Dia turun slow-slow. Safety bar. Apa tu? Dia maknanya tak boleh kita terus. Kadang-kadang depan kan draw the spot tekan, kadang-kadang dia turun begitu. Kadang-kadang dia naik slow-slow. Slow-slow ni jadi-jadi situ lah. Dia punya kelemahan sikit bang. Oh, tengah ni. My cement. Tak apa, pasal saya nak, saya plan nak gerakkan ni ke belakang tau. Pasal saya dah gerakkan yang tu ke situ. Okay, so dah ada space. Macam tu cantik lah. Tu cantik, so dia tak rapat kan. Betul, saya nak shoot. Tengok bumper depan macam mana. Sangkut tak sangkut. Tapi memang kena naik full lah depan. Ni paling tinggi depan. Setting paling tinggi depan. Rumah aku ni dah lah fit. Kadang-kadang naik bukit ni sampai berbau clutch. Nanti saya buat bang, nanti saya buat. Baik. Okay, Izmi buat balik. Bye-bye Kancil, kita jumpa lagi berapa? Seminggu? Dua minggu? Tak apalah, pegang je lah, tak kisah pun. Dah tak rushing dah pun. Okay bang. Okay, ciao. Oh tu dia, dah refill. Okay. Okay bang, alright. Alright. Bye-bye Kanjil.